Saksikan telefilm Secret Admirer, lakonan Jana Anik, Dini Syasman, dan Is Faiz. Akan ditayangkan pada 26 November 2022, Sabtu, jam 10 malam di Astro Citra HD, saluran 108. Cerita asal, Puifin Sandera. Skrip, Tommy Loh. Diarahkan oleh Izzuan Mohtar, dan diterbitkan oleh Kreatis Media Loka. Turut menampilkan lakonan, Ismail Yaakob, Ain Yasmin, dan ramai lagi. Beberapa siri kematian yang berlaku di ibu kota menyebabkan dua wartawan bertelagah dalam merungkai jenayah sebenar di antara case pembunuhan bersiri atau bunuh diri. Senario menjadi rumit apabila mereka sendiri turut disyaki terlibat dalam skandal ini. Seorang wartawan wanita yang bahagia di alam perkawinannya menghadapi masalah menyiasat case kematian akibat kecurangan apabila mengisyaki rakan sekerjanya turut terlibat dalam case tersebut.